Haziq selesa tak dengan Kak Ishka? Haziq rasa macam, ish, dia ni kenapa eh? Kak Ishka ni memang suka merapu. No? Tak lah. Kan tak kawan dengan siapa pun? Tak kawan dengan siapa pun? Kawan dengan Cik Nom je. Cik Nom? Wah, tengok YouTube. Kan, tadi macam Haziq cakap Haziq nak apa? Oven eh? So hari ni Kak Ishka nak bawa Haziq beli oven. Nak beli apa untuk Haziq? Nanti boleh buat kek lah. Lagukan rasaku. Oven tu dah tua dah. Dah buruk dah. Haziq tak pandai nak tekan-tekan. Dia cihat yang merah pusing-pusing. Yang tu? Demo tu? Ya. Dia buat roti, dia boleh buat dodo, dia boleh buat yogurt, jam. Undi kalau kita bawa tu mana lagi eh. Dia undi, dia berat, dia rapat.